Saya tetap dengan satu pandangan bahawa kita ini sebenarnya dipaksa untuk berdepan dengan pilihan raya ni. Kenapa dipaksa? Kerana di sana kita ada tempoh yang panjang lagi sebenarnya untuk tempoh akhir penggal ini. Kita ada 17 bulan lagi. Maknanya kalau pilihan raya ini tidak diadakan, DUN boleh dibubar 17 bulan lagi. 17 bulan tu setahun setengah lagi. Kalau dah ada setahun setengah lagi, kenapa nak terburu-buru mengadakan pilihan raya dalam keadaan kita semua susah berdepan dengan COVID ini? Apa sebabnya tu sebenarnya? Kita kena tanya kepada kerajaan ni, kenapa awak nak bubar tu sedangkan masa banyak lagi? Sekarang disebut, dia sebut, kata dia nak kestabilan. Ini hujah dia. Di kampung ke mana semua, sebab kita nak stabil. Sampai bila kerajaan ini nak bergantung kepada ehsan daripada speaker, dia kata. Sampai bila kerajaan ini nak menerima ehsan daripada pembangkang. Datuk Hasni kata, kalau kita dah boleh bersetuju dengan pembangkang ni, kita ada masalah. Tu saya bertikaikan balik, Datuk, semasa Datuk bentangkan bajet tahun 2020, Datuk lah yang mengemukakan pembangkang yang strategik. Tiba-tiba bila kita dah jadi pembangkang yang strategik, awak cerugia pula kepada kita. Tadi awak yang suruh kita jadi pembangkang yang strategik. Kita betul-betul dah jadi pembangkang yang strategik, awak kata pula kita dah dicurigai pula. Ya benar orang benar ni. Oh no, jom no juga. Sebajar. Jadi pelik tu kan, dia kata tentang kestabilan ini ya. Saya nak bagi beberapa poin menyatakan bahawa kerajaan ini sebenarnya ada majoriti dan kerajaan ini boleh berfungsi dengan baik. Ya. Saya ada beberapa hujah. Hujah saya yang pertama adalah kerajaan ini memang ada majoriti. Kalau kerajaan ini tak ada majoriti, bila Datuk Osman Sapian meninggal, mesti ada pilihan raya kecil. Walaupun tempoh kita lebih dari 3 tahun, tetapi kalau ada seorang ADUN meninggal dan menyebabkan kerajaan itu tidak stabil, draw kata 27-27, maka pilihan raya kecil mesti diadakan. Jadi bila saya baca undang-undang tubuh kerajaan negeri itu, bila UMNO Barisan Nasional ada kelebihan 1 kursi, maka tidak boleh diadakan pilihan kecil di Kempas. Jadi di sana sebenarnya asalnya semasa Datuk Osman Sapian masih hidup lagi, kedudukan adalah 27-29, kelebihan 2. Itulah daripada asal. Selepas langkah Syaratan itu, majoritinya adalah 2. Selepas Dato' Osman Sapian meninggal, majoritinya tinggal 1. Pada masa dia dapat 2 tu, dia kata dia stabil. Pada masa dia kata 1, dia tak stabil. Saya nak tanya, apa beza 2 dengan 1? 2 dengan 1 apa beza? Kalau daripada 20 kepada 1, okey, itu munasabah, tak stabil kan. Tapi daripada 2, masa awak 2 tu orang tak cakap pula tak stabil. Bila tinggal 1 ni, awak kata tak stabil. Apa beza 2 dan 1? Kalau nak stabil, kalau awak sukakan kestabilan, kalau awak nak jaminkan kestabilan, awak tak jatuhkan Kerajaan Pakatan Harapan. Kerana Kerajaan Pakatan Harapan itu adalah kerajaan yang stabil. Awak yang jatuhkan, awaklah sebenarnya yang tak nak stabil sebenarnya. Betul kan? Ini sebenarnya realiti. Kalau awak sayang pada negeri ini, kalau awak sayang tentang masalah rakyat dalam negeri ini yang berdepan dengan masalah-masalah, khususnya isu-isu berkaitan dengan ekonomi ini, awak tak buat langkah syaratan itu menyebabkan kerajaan itu tumbang. Berilah ruang masa macam yang Hasbi sebut tu ya. Ruang masa yang cukup 5 tahun, apa masalahnya? Apa masalahnya? Tapi awak yang gugurkan. Ya, Saya nak bagi satu lagi point, tuan. Dalam tempoh 2 tahun daripada Februari 2020 sehingga 2022 ini, banyak ruang dalam Dewan itu yang membolehkan bukan kerajaan ini bawa usul tidak percaya kepada Menteri Besar. Kenapa saya kata begitu? Sebab dalam Dewan itu sebenarnya yang majoriti itu adalah bukan kerajaan. Yang kerajaan itu tak cukup majoriti dalam Dewan. Kenapa? Kerana sebahagian mereka tak hadir dalam Dewan. Macam Gambir. Gambir siapa? Gambir Tan Sri Muhyiddin. Tan Sri Muhyiddin ni walaupun dia Perdana Menteri, masa dalam Dewan, saya lebih besar dia. Tapi dalam Dewan ajalah. Wah, dia besar. Okay. Jadi Gambir dia dengan Rusa dia lah. Saya tak salahkan Tan Sri Muhyiddin ya. Dia ada tugas-tugas dia sebagainya. Kadang-kadang mereka tak sempat nak masuk dalam Dewan. Begitu juga ada rakan-rakan daripada PN ini, sahabat-sahabat dari PN ini tak sempat dah hadir dalam sidang. Maknanya dalam Dewan itu banyak harapan. Kalau salah seorang daripada mereka membawa usul tidak percaya, hantar kepada speaker dan saya luluskan, maka undi tidak percaya itu dapat dibuka dalam sebagai usul dan boleh diundi. Pada waktu itu Menteri Besar boleh jatuh. Peluang itu terbuka luas. Tapi tidak sekali pun daripada bukan kerajaan ini mengemukakan usul tidak percaya terhadap Menteri Besar. Kenapa? Kerana bukan kerajaan ini, khususnya Pakatan Harapan, melihat pada waktu ini keutamaan kita bukan kita nak bermainan politik dalam Dewan ini. Kita lebih utamakan kepada isu-isu rakyat yang susah ini ya. Ya, kita takut rakyat akan benci dengan kita, benci dengan politik ni. Mereka tak nak terlibat langsung. Mereka menganggap orang politik ini sebagai orang yang tidak bermoral. Akhirnya, mereka mengambil pendekatan yang bukan politik, khususnya berkaitan dengan jenayah dan keganasan. Akhirnya kita juga yang susah ya, eh? Jadi kita nak kekalkan kepercayaan mereka itu kepada orang politik ini yang akan mentadbir negeri ini. Maka kita tak mau melakukan usaha-usaha menyusahkan kerajaan dalam perkara itu. Dan satu kali ada satu rundingan, ini saya sebut sikit ke sini Pak, ramai malam ni saya sebut sikit, yang Datuk Asri sebut ehsan daripada speaker tu. Apa cerita sebenarnya? Apa cerita sebenarnya? Dia begini sebenarnya. Ada satu usul. Ni usul ni bahasa kita lah ya. Kalau bahasa Dewan dia panggil rundingan, tapi kita guna usul lah. Jadi mudah kita dengar ya, faham ya. Ada satu usul daripada Jemantah. Jemantah keluarkan satu usul supaya anggota Dewan ataupun adun-adun pembangkang ini ataupun adun-adun bukan kerajaan ini boleh masuk dalam mesyuarat tindakan daerah. Macam di Mesir, di Pontian ni diketuai oleh DO, ada mesyuarat tindakan daerah. Kenapa nak masuk? Kerana di sanalah peluang adun-adun ini untuk mengemukakan soalan dan juga mendapatkan maklumat yang lebih jelas berkenaan dengan kawasan DUN masing-masing. Jadi pada pertemuan-pertemuan yang lepas, sidang-sidang yang lepas, Menteri Besar menunjukkan respon yang sangat positif atas cadangan daripada bukan kerajaan untuk masuk dalam mesyuarat tindakan daerah. Jadi semua macam line tu macam clear ya. Tapi dari segi pelaksanaan tu tak ada. Maknanya dalam mesyuarat tindakan daerah tu tak dipanggil. Kita tanya kenapa kita tak dipanggil, tampak tak ada arahan. Macam tak synchronize eh? Tak sepadan dengan apa yang diucap oleh Menteri Besar. Maka Jemantah merasakan bahawa benda ni perlu dibind. Kena ada binding di dalam Dewan. Maka dia hantar satu usul supaya bukan kerajaan ini boleh masuk dalam Dewan dan boleh masuk dalam mesyuarat tindakan daerah. Lalu datanglah usul itu dikemukakan kepada Dewan ya. Tiba-tiba waktu itu dalam Dewan itu kita lihat kenyataan daripada Menteri Besar tu dah berbeza dengan sebelum tu. Dia macam dah tak mau pula. Dulu mereka nak benarkan, tetapi akhir tu macam dia tak nak benar pula. Macam dia macam dah tidak seperti mana asal tadi, ya? Tidak benarkan pula. Jadi bila tak benar, dalam masa sama dua orang adun daripada kerajaan tidak adil. Satunya Datuk Osman Allahyarham telah meninggal, satu lagi kes Covid daripada Panti. Jadi dalam dewan tu jumlahnya 27 pada waktu itu, ya. Jadi bila dah 27, dia memerlukan sokongan daripada speaker untuk buat putusan itu. Jadi dalam pemikiran saya pada waktu itu, bukan keutamaannya tentang majlis tindakan daerah ni, bukan isu yang itu yang utama. Yang lebih utama adalah kestabilan kerajaan. Sebab kalau kerajaan tak yakin, tak stabil, maka kerajaan akan berdepan dengan masalah. Kita nak kerajaan ni jalan terus tanpa masalah, kerana masalah-masalah yang saya sebut tadi. Maka dari situlah saya menggunakan kebijaksanaan saya menyokong kerajaan, walaupun saya daripada Pakatan Harapan, kerana nak kestabilan itu sebenarnya. Itulah cerita kenapa speaker menyokong tindakan kerajaan, tidak membenarkan majlis tindakan daerah itu dianggoti oleh ahli dewan daripada pembangkang. Itu cerita dia. Tapi bukannya bermakna tindakan pembangkang itu sebenarnya untuk jatuhkan kerajaan, tidak. Dia nak binding keputusan yang dirasakan perlu untuk masuk dalam majlis tindakan daerah. Itu cerita dia sebenarnya. Nanti dia kata, Suhaizan tu boleh percaya ke menyokong? Dia pula pernah menyokong kerajaan tu. Dia pembangkang ke kerajaan? Itu saya kena cerita sikit apa sebenarnya yang berlaku dalam dewan tu. Jadi nanti kat bawah-bawah ni, kampung-kampung dalam ni, Suhaizan tu pun sebenarnya macam kita juga Barisan Nasional, jadi tak payahlah baik sokong kita je Barisan. Itu saya nak jelaskan sikit isu ni, ya, supaya benda tu lebih jelas, ya. Dan saya kemukakan lagi pandangan tuan-tuan sekalian, ya. Dalam kerajaan Kelantan tahun 2004, dia ada kelebihan majoriti satu sampai ke hujung. Masa itu kerajaan Kelantan ni tidak dapat jaminan kestabilan daripada UMNO Kelantan, tak ada. Tidak seperti di Johor. Tuanku ni Aziz boleh tahan sampai hujung penggal. Kenapa Datuk Hasni tak boleh sampai hujung penggal kalau Tuan Guru Aziz boleh sampai hujung penggal? Ini persoalan yang kita orang Pulai Sebatang ni kena tanya kepada Datuk Hasni dah perkara ni, ya. Jadi dalam perdebatan saya dengan Datuk Hasni, dengan beberapa orang lagi, saya dapati memang tak ada justifikasi yang jelas kenapa dewan itu dibubarkan. Tak jelas sebenarnya. Tapi apa yang berlaku, dewan itu dibubarkan juga tanpa sebab yang munasabah. Jadi persoalan bahagian keduanya, kenapa dewan itu nak dibubarkan? Itu tadi saya kata, yang pertama tu kita tengok scenario tu kan. Yang kedua ni kita tanya, kenapa pula dia dibubarkan? Tuan-tuan sekalian, sebenarnya dalam UMNO ni ada dua kluster. Satu kluster mahkamah, satu lagi kluster menteri. Kluster menteri ini dia tak nak pilihan raya cepat, kerana dia nak servis, dia tak cukup tempoh, baru sekejap jadi Perdana Menteri, betul takkan nak pilihan raya, macam-macam lah, ya. Jadi kluster menteri ini dia tak nak. Tapi ada satu kluster lagi, namanya kluster mahkamah, dia nak pilihan raya ni cepat. Kenapa? Kerana anggapan dia, andaian dia, kalau pilihan raya ini cepat dan UMNO pada masa ini nampaknya gelombangnya agak baik untuk menang, UMNO boleh dapat 2/3 dalam parlimen, maka dia ini, kumpulan kluster mahkamah ni, boleh diharapkan terlepas daripada tindakan mahkamah kepada mereka. Itu sebenarnya, tuan, niat dia yang sebenarnya. Dan pada waktu ini, seperti mana disebut oleh Muhammad Hassan, pengarah Forum UMNO, dia kata kalau UMNO nak menang, mesti turn out ataupun keluar mengundinya bawah 65%. Musim Covid inilah yang sesuai kepada UMNO untuk bubar dewan, kerana dia nak supaya pengundi tak ramai keluar mengundi. Tuan-tuan. Jadi ingat tuan-tuan kalau tuan-tuan ambil mudah, tak keluar mengundi, tak nasihatkan saudara mara kita untuk keluar mengundi, maka tuan-tuan sebenarnya mengiyakan kehendak kluster mahkamah ni. Itu maknanya. Kalau kita tak payahlah keluar, kita sibuk ni macam-macam dengan halangan ni, kita ambil ambil kaedah mengundi, maka UMNO setuju dengan tuan-tuan tu. Tuan-tuan sebenarnya mengiyakan apa yang UMNO hendak itu. Itu bahaya tuan Jadi tuan-tuan sidang, itulah senario tuan. Kenapa jadi pilihan raya itu diadakan pada waktu ini? Kesannya tuan-tuan, pada waktu ini kesannya. Antara yang bermasalah sekarang adalah di pihak SPR sendiri untuk menguruskan data ini. Biasanya data-data diuruskan oleh SPR ni 20,000 orang selama 3 bulan. Dia suku-suku dia, satu suku 3 bulan. Satu suku 3 bulan ini SPR Negeri Johor biasa menguruskan 20,000 data sahaja. Bila sekarang ni SPR buat sistem auto, sekarang pengundi muda masuk sebagai pengundi, jumlahnya 176,000. 176,000 mesti diproses dalam tempoh 60 hari. Tak sampai lah, sebab 60 hari tu sampai habis pilihan raya kan. Maknanya bila sebulan, dia tak sampai sebulan dia mesti selesaikan kes ini. Ini sedang masalah tuan. Sebab apa tuan ini saya teknikal sikit lah, tapi cuba tuan-tuan dapat gambar sikit. Dia teknikal sikit ya. Sebenarnya data-data daripada JPN ni dia terlalu mentah tuan. Macam-macam dia ceramuk data tu. Kerana data tu terlalu mentah. Ini masalah kepada SPR. Jadi kita memohon kebijaksanaan SPR mengurus dengan tempoh yang dekat ni. Kita tak mahu bila kita pergi mengundi ni berlaku kesilapan dan kesalahan dari segi maklumat data pengundi-pengundi kita ni ya. Apapun pilihan raya ini pasal kita hadapi pada 12 hari bulan ini, penamaan calon 26 ini, kita jangan boleh bersetuju dengan UMNO untuk tak keluar mengundi. Kita mesti cari jalan untuk pastikan bahawa seramai mungkin kita boleh mengundi. Covid ini benar, ia satu ancaman kepada kita, tetapi walaupun ramai banyak kes ni, tetapi sebenarnya kes itu adalah stage 1 dan 2 sebenarnya. Yang kritikal ini adalah stage 3, 4 dan 5. Dan kes 3, 4, 5 ni sebenarnya tidak banyak dalam negara kita. Ya? Jadi maknanya insyaAllah kita selamat untuk berdepan dengan pilihan raya ini. Kita turun beramai-ramai untuk mengundi. Dan pastinya harapan kita supaya ditolak UMNO Barisan Nasional ni. Kalau tidak, apa yang saudara Hasbi sebut tu jadi begitulah. Dulu telur boleh dapat RM10, RM9. Sekarang RM15, RM16. Telur ni protein yang paling murah yang ditawarkan kepada rakyat. Itu bermahal. Itu belum menang penuh lagi. Kalau menang 2/3, wallahualam bisawab. Tuan sangat kritikal. Banyak pelabur-pelabur tuan Pelabur-pelabur ni tak yakin kepada negara kita ni. Dia keluar negara kita, pergi mana? Pergi Indonesia. Hak sebelah kita yang selalu kita kutuk dulu tu kan. Dia pergi ke Indonesia pelabur-pelabur ni kerana dia yakin di sana pelaburan mereka lebih terjamin untuk keuntungan company mereka ya. Jadi ini yang menakutkan kita. Dan sekarang ini kita berdepan dengan masalah. Ramai daripada pekerja-pekerja kita ni kehilangan pekerjaan. Tak ada sumber pendapatan dan sebagainya. Sangat tertekan. Ekonomi kita sangat bermasalah. Perdana Menteri kita tidak berfungsi dengan baik. Kalau tuan-tuan memberi salah signal di negeri Johor ni, katalah na'udzubillah min zalik, UMNO pula menang terlalu tinggi tuan-tuan. Lalu dia yakin dan adakan pilihan raya peringkat parlimen. Lepas tu Malaysia semua terbalik kepada UMNO pada senarai dan dinobatkan Najib Razak menjadi Perdana Menteri yang ke-10. Macam mana? Boleh ke? Tengok Najib, ada kes apa-apa, oh relax aja, pergi mana-mana tak ada masalah pun. Semua kata bosku, macam dia tak bersalah langsung tuan. Sebab dia dah sabit salah dah. Kalau kita orang awam ni tak boleh keluar dah. Dia boleh keluar pergi mana-mana, tak ada satu rasa bersalah pun. Kalau macam itu punya imej, maknanya dia memang layak menjadi Perdana Menteri ikut tafsiran UMNO. Macam mana nanti? Tengok Perdana Menteri dah lah saham kita jatuh. Tengok Najib pula, lagilah saham kita jatuh tuan-tuan. Siapa lagi nak percaya kepada kita penjenayah menjadi Perdana Menteri? Mungkin ada proses-proses tertentu lah, dia tak jadi penjenayah lagi kalau jadi Perdana Menteri tu. Ada proses-proses yang dia lalui kan. Tapi akhirnya dia pula yang jadi Perdana Menteri. Jadi kita kena beringat ini perkara ini dan ambil ruang dan peluang ini ya, untuk kita berdepan dengan pilihan raya ini ya, lalui dengan cara yang baik ya, dapat menyebarkan maklumat kepada rakan-rakan sahabat-sahabat kita yang lain di luar sana ya, untuk pastikan bahawa pilihan raya ini kita dapat lalui bersama dengan aman dan damai ya, dan kita dapat memberikan kemenangan kepada Pakatan Harapan Plus ini. Boleh tuan? Dan kali ini kita berdepan dengan tiga penjuru. Ada tiga penjuru, satu perkara lagi. Macam mana nak menang ni? Di Melaka, tiga penjuru dah kalah. Saya bagi formula senang lah macam ni tuan-tuan. Saya tak nak blame sahabat-sahabat daripada PN. Saya kata macam inilah, kita ni nak lawan ni musuh kita sama, namanya UMNO. Kita bukan nak lawan tembak PN tau, tak ada. PN bukan sasaran utama kita. Yang kita cakap dari Hasbi cakap dari awal akhir tadi tu, itu UMNO ya. Jadi macam mana nak kira ni? Macam mana nak kira ni? Kalau kita salah satu, yang menang PN. Formula apa nak pakai? Saya nak cadangkan begini ya. Kalau di kawasan Pulai Sebatang ni, yang menang dulu kan Pakatan Harapan. Maknanya Pakatan Harapan itu ada kelebihan daripada pembangkang yang lain. Maka pembangkang yang utama adalah, pada waktu ini pembangkang utama adalah PH. Maka kena beri pada PH. Kalau beri yang lain, kalau bagi PN, dia pecahlah undi. Nampak kan? Kita tengok kat sini siapa yang kuat, PN yang kuat ke PH yang kuat? Tentulah PH yang kuat, sebab PH yang menang kat sini kan. So kena bagi PH lah. Kalau tak bagi yang lain, bagi PH, dia pecah undi. Nampak kan? Itu kena nampak tu. Kalau kita pecah undi, yang menang adalah PN. Kalau kita solid, yang menang adalah PH. Nak PH ke nak PN? Oleh kerana tempat ini adalah tempat yang kuat kepada PH, kena bagi PH lah, tak menang, untuk elak daripada pecah undi. Di Melaka tuan-tuan, pecah undi, akhirnya UMNO tu dapat 38% je. Merintah negeri tuan, 38% je sokongan. Dapat total majoriti lagi 38%, dapat 2/3 majoriti dalam Dewan. Kerana kita tak ada pengalaman di Melaka pada waktu itu. Oleh kerana kita ada ilmu pilihan raya di Melaka tu, maka saya propose pandangan tadi. Oleh kerana di sini yang kuat, pembangkang yang kuat adalah PH, kena bagi ruang kepada PH untuk menang di kawasan Pulai Sebatang. Boleh tuan? Mudah kan sipir kan? Tak susah kan eh? Jadi terima kasih kepada Tok Arifin, Abang Z ya, Saudara Z yang hadir malam ini, yang akan mengepalai PDM kita pada masa pilihan raya nanti ya. Dapat kumpulkan petugas-petugas kita yang ramai di kawasan ini ya. Dan kita insya-Allah boleh adakan ceramah selepas ini, ceramah yang pendek sebelum pukul 10 malam Itu Isyak pun dah lewat ni bang. Isyak dah lewat sekali. Jadi maknuknya kita ada ceramah sejam, antara 9 dengan 10. Tak apalah, better dari Melaka dulu. Ambil ruang untuk penerangan-penerangan ni di tempat-tempat bilik gerakan-bilik gerakan yang dah ditetapkan. Macam tempat ni kalau kita isytiharkan sebagai gerakan, insyaAllah boleh buat penerangan. Tapi sebut 1 jam je lah. Tak apalah, better than compare dengan Melaka punya kes itu ya. Kita manfaatkan ruang dan peluang ini, insyaAllah terus untuk berkempen di tempat-tempat yang sekitar ini. Jadi itu saja tuan-tuan dan puan-puan, dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim saya merasmikan PDM Kampung Jawa dan Pulai Sebatang. Siru ala barakatillah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.